Yayasan Pembangunan Ekonomi Islam Malaysia, YAPIM, telah mengeluarkan sebanyak RM4.1 bilion ringgit pinjaman kepada peminjam melalui mikrokredit Arahno di seluruh negara. Daripada jumlah itu, Kelantan mendahului negeri-negeri lain dengan jumlah pinjaman sebanyak RM1.1 bilion ringgit. Pengerusi Lembaga Pemegang Amanah YAPIM, Dato' Abdul Malik Awang Kecil, memberitahu pada peringkat awal jumlah pinjaman yang disalurkan agak kecil, tetapi dengan penambahan cawangan Arahno jumlah pinjaman semakin bertambah. Sehingga hari ini sebanyak 202 Arahno cawangan Arahno sedia ada dan dua lagi cawangan akan dibuka di Kelantan, iaitu di Kuala Kerai dan Bacok. Sebab itu ini juga satu apa nama petanda bahawa masyarakat kita sangat menerima baik program yang dilaksanakan oleh YAPIM, dan saya nak ambil peluang ini mengucap banyak terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kerana menyokong dan membantu kita hingga membolehkan program ini dapat dinikmati oleh masyarakat kita seluruh negara. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas menyampaikan sumbangan duit raya kepada 235 orang anak yatim dan golongan miskin di dalam Parlimen Kubang Kerian. YAPIM memperuntukkan RM47,000 untuk diagihkan kepada golongan sebut dengan masing-masing menerima RM200.